Hai semua, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera bersama Cikgu Shu dalam mata pelajaran Matematik Tahun 2 Baiklah, sebelum tu cikgu nak minta murid untuk like dan subscribe channel cikgu dan jangan lupa tekan butang loceng untuk notifikasi pada hari ini kita akan belajar pula tentang penyelesaian masalah pecahan dan perpuluhan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, pada akhir pembelajaran murid dapat menyelesaikan masalah yang melibatkan situasi harian dengan betul. Teknik menjawab soalan penyelesaian masalah bagi pecahan dan perpuluhan baiklah kamu tengok yang pertama membaca dan memahami okey sekiranya kamu dapat soalan perkara pertama yang kamu perlu buat ialah baca soalan dan cuba fahami soalan tersebut yang kedua gariskan perkataan yang menunjukkan perbuatan yang ketiga, bulatkan nilai pecahan dan nilai perpuluhan. Dan yang keempat, lukis gambar rajah atau garis nombor mengikut kesesuaian soalan. Kita tengok contoh yang pertama. Okey, apa yang pertama, apa langkah pertama yang kita perlu buat ialah baca dan cuba fahami soalan. Okey, kita baca. Muhi beri tiga daripada lapan bahagian kek kepada Morgan. Okey, cikgu gariskan tiga uh, beri dan cikgu bulatkan tiga daripada lapan bahagian. Okey, ini kek yang dia beri kepada Morgan. Apakah pecahan kek yang Morgan dapat? Okey. Apa pecahan yang Morgan dapat? Okey, ini kek. Ada 8 bahagian kek dan 3 bahagian dia beri kepada Morgan. Okey, ini cikgu lukis. Semua ada 8 bahagian. Cikgu lukis 8 bahagian dan 3 bahagian cikgu warnakan. Jadi, 3 bahagian inilah yang diberikan kepada Morgan. Okey. Apakah pecahan yang terlibat? Tiga bahagian daripada lapan. Tiga bahagian daripada lapan ialah tiga per lapan. Tiga per lapan. Morgan dapat tiga per lapan kek. Okey, inilah pecahan yang Morgan dapat. Tengok contoh yang kedua. Chong makan 1 per 6 pizza, adiknya makan 1 per 4 pizza, siapakah makan pizza yang lebih besar? Baiklah, cikgu gariskan perkataan makan. Chong makan. Dan cikgu bulatkan pecahan di sini 1 per 6. Okey, adiknya pula makan 1 per 4 pizza. Okey, siapakah yang makan pizza yang lebih besar? Okey, di sini cikgu dah gariskan perkataan-perkataan penting dalam soalan ini. Okey, jadi kamu tengok di sebelah ini uh, ada gambar pizza. Okey, satu pizza dibahagikan kepada empat bahagian dan satu lagi pizza dibahagikan kepada enam bahagian. Okey dia potong 6. Kamu tengok betul-betul gambar ni, dia potong 6 dan ini potong 4. Okey, yang mana pizza? Yang pizza yang pertama ni, pizza siapa? Pizza adik dia, adik Chong. 1 per 4. Pizza yang kedua, pizza Chong. Okey, kita tengok soalan ni, kita nak tahu pizza mana yang, siapa yang makan pizza yang lebih besar? Ah, ha, lebih besar makan pizza. Kita lukis gambar aja. Okey, ini gambar rajah pizza yang di uh, pizza chong. Chong dulu eh, chong 1 per 6. Jadi, cikgu pun bahagilah kepada 6 bahagian. Okey, 1 per 6. Dan pizza adik chong pula dibahagikan kepada 4 bahagian. Okey, 1 bahagian ini mewakili 1 per 4. Jadi, macam mana kita nak tahu pizza tu siapa yang besar? Kamu boleh tengok gambar yang kita dah warnakan ini. Okey, tengok gambar ni. Cikgu dah keluarkan dah pizza ni. Okey, ada pizza sebiji. Okey, ni yang Chong makan. Dia dah keluarkan satu. Ini yang Chong makan. Dan ini yang adik dia makan. Kamu tengok gambar dua-dua, kedua-dua gambar ni. Okey, yang mana lebih besar? Okey, satu per empat. Lebih besar berbanding satu per enam. Okey tengok melalui gambar pun kita boleh tahu. Okey. Kenapa 1/4 lebih besar pada 1/6? Sebab yang ni bahagi dengan 4 je. Yang ni bahagi dengan 6. Jadi makin makin berkuranglah makin, makin sikit makin sikitlah kan. Ha jadi 1/4 lebih besar daripada 1/6. Jadi siapakah yang makan pizza lebih besar? Jawapan dia, adik Chong makan pizza yang lebih besar. Ha, sebab adik Chong ni, adik Chong yang makan lebih besar ni. Satu per empat dia makan. Okey. Adik Chong makan pizza yang lebih besar. Satu per empat. Okey. Kita tengok contoh yang ketiga. Okey, kita baca dulu soalan dan cuba fahamkan. Alia warnakan kuning dan ungu pada corak seperti dalam gambar. Nyatakan bahagian ungu dalam perpuluhan. Ha. Dia ada warna kuning dengan warna ungu. Ini ada gambar di sini. Gambar yang alia warna kan? Okey, dia nak kamu nyatakan warna uh, bahagian ungu sahaja dalam perpuluhan. Okey, jadi cikgu lukis besarkan sikit gambar rajah ni. Okey, dah besar. Okey, sekarang kamu uh, kira warna ungu ada berapa? Uh, okay. Semula tu, cik, kamu kira dulu semua bahagian ni ada berapa. Okay. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Semuanya ada sepuluh bahagian. Okey, warna ungu berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey, warna ungu tujuh. Jadi, bahagian ungu ialah tujuh daripada sepuluh bahagian. Ha, 7 daripada 10 bahagian kalau pecahan sama dengan berapa? 7 per 10. Ha, eh, warna ungu pecahan dia 7 per 10. Tetapi soalan dia nak dalam perpuluhan. Jadi, 7 per 10 sama dengan berapa? 7 per 10 sama dengan sifar perpuluhan 7. Okey. Jadi, bahagian ungu ialah sifar perpuluhan tujuh. Okey, boleh? Okey, soalan yang keempat. Baca dulu soalan. Sehelai ribbon digunakan seperti dalam jadual. Ribbon manakah yang lebih panjang? Okey, cikgu gariskan perkataan lebih panjang. Okey, kamu tengok jadual di sebelah. Okey, ada uh, ribbon, panjang ribbon. Okey, ribbon ni guna untuk ikat hadiah satu dan satu lagi untuk buat bunga. Okey, ribbon yang digunakan untuk ikat hadiah 6 per 10. Untuk buat bunga sifar perpuluhan empat Jadi, dia tanya ribbon manakah yang lebih panjang? Ribbon ikat hadiah ke ribbon buat bunga yang lebih panjang? Okey, macam ni kamu cuba nak selesaikan macam mana? Nak lukis gambar rajah ke? Nak buat garis nombor? Ha, Okey. Jadi, untuk soalan ini, lebih sesuai kamu menggunakan garis nombor. Okey, tengok garis nombor. Cikgu dah lukis garis nombor. Sifar perpuluhan 1, sifar perpuluhan 2, sampailah sifar perpuluhan 9. Bahagian pecahan pula 1/10, 2/10, 3/10 sampailah 9/10. Okey, jadi kamu tengok 1/1. Satu satu. Kita tengok ikat hadiah. Berapa ikat hadiah 6/10. Okey, jadi sini 6/10. Panjang dia bermula dari sifar. Mestilah bermula dari sifar. Okey, dari sifar sampailah 6 per 10. Okey, jadi ini panjang dia. Sampai ke sini. Mula dari sifar sampailah ke 6 per 10 ini. Okey, kita tengok pula ribbon yang digunakan untuk buat bunga. Sifar perpuluhan empat. Okey, bermula daripada sifar juga. Sampailah sifar perpuluhan empat. Ya, tengok di sini. Bermula dari sini sampai sini. Ini Okey, kamu boleh tengok sekarang perbandingan antara ribbon, panjang ribbon untuk ikat hadiah dan panjang ribbon untuk buat bunga. Yang mana lebih panjang? Ha, yang mana lebih panjang? Okey, kita tengok di sini, ribbon untuk ikat hadiah lebih panjang berbanding ribbon untuk buat bunga. Jadi, Inilah jawapan dia. Ribbon untuk ikat hadiah lebih panjang. Okey. Jadi, ini tugasan kamu pada hari ini. Okey. Buat latihan dalam buku teks matematik cilik 2, muka surat 17. Kamu salin soalan dan tulis di dalam buku petak. Okey. Baiklah itu saja daripada cikgu. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum.